uh, seterusnya saya mempersilakan yang berhormat Datuk Seri Dr. Mujahid bin Yusuf Rawa <coughs> untuk soalan seterusnya Saya Tuan Speaker nak hidup pandai lompat kalau lambat nanti tak dapat sila jawab dengan tepat soalan saya nombor empat <laughs> terima kasih yang berhormat Datuk Seri Dr. Mujahid uh, silakan uh, yang berhormat Malam Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih. Empat lompat kata. Datuk Seri Speaker. Uh, jawapan untuk kekanda Mujahid, kekanda uh, Bunta. Saya tak tak bersedia dengan pantun tapi sedia dengan jawapan. Tuan di Pertua, uh, kerajaan dari semasa ke semasa berusaha memastikan institusi pendidikan pondok tafiz sekolah agama di negara ini sentiasa kekal berdaya saing selari dengan aspirasi negara untuk memertabakkan institusi pendidikan Islam dalam mencapai dan mendepani cabaran revolusi industri 4.0. Bermula tahun 2017, Kerajaan Persekutuan telah menyediakan peruntukan khas secara one-off sebanyak 80 juta Peruntukan ini merangkumi institusi pondok sebanyak 50 juta dan tahfiz sebanyak 30 juta. Manakala pada tahun 2018, Kerajaan Persekutuan telah memperuntukkan sebanyak 75 juta, institusi pondok diperuntukkan sebanyak 25 juta dan institusi tafis sebanyak 50 juta yang disalurkan melalui Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB di bawah selian Giat Mara. Seterusnya pada tahun 2019, Kerajaan memperuntukkan sebanyak 100 juta secara one-off. Peruntukan ini merangkumi 25 juta untuk institusi pondok 50 juta untuk institusi tahfiz dan 25 juta pula untuk sekolah agama yang disalurkan melalui Kementerian Pendidikan Malaysia. Keprihatinan dan kerajaan persekutuan berhubung perkara ini dapat dilihat menerusi pembentangan bajet 2020 iaitu sebanyak 100 juta diluluskan di mana 25 juta untuk institusi pondok, 50 juta untuk institusi tahfiz dan 25 juta lagi untuk sekolah agama keseluruhan peruntukan ini diagihkan melalui Jabatan Kemajuan Islam Malaysia. Sekian terima kasih. Terima kasih eh Yang Berhormat Timbal Menteri, silakan Yang Berhormat Datuk. Terima kasih. Ah sekurang-kurangnya tuan speaker dewan ini dimaklumkan bahawa peruntukan daripada kerajaan dulu memang tinggi untuk tahfiz dan juga sekolah agama. Jadi tidak timbul Isu menyatakan kononnya dulu Pakatan Harapan uh, tidak membela Islam dan sebagainya. Tapi itu bukan soalan saya. Soalan tambahan saya ialah uh, sebagaimana kita sedia maklum. Uh, Peruntukan kewangan itu satu hal, Tuan Speaker. Tapi lebih penting saya ingin minta penjelasan. Bagaimanakah perkembangan apa yang kita namakan sebagai uh, Majlis Tahfiz Negara... Majlis ini adalah lanjutan daripada dasar pendidikan tahfiz negara di mana tujuannya adalah untuk perundangan, penguatkuasaan, kebajikan dan juga keselamatan kepada institusi tahfiz. Malah semasa kita diberi amanah untuk menjaganya, kita bekerjasama dengan Kementerian Kebajikan, Keluarga dan Sosial untuk memastikan isu tahfiz yang sentiasa menjadi bahan fitnah dan menjadi isu di dalam masyarakat ditangani dalam bentuk satu majlis tahfiz negara yang kalaulah uh, dilihat dari sudut timeline dia sepatutnya pada Mac 2020 kami telah pun melancarkan majlis tahfiz negara itu mohon apakah perkembangan terkini majlis tahfiz negara sekian terima kasih, terima kasih tuan speaker terima kasih yang berhormat silakan yang berhormat timbalan menteri terima kasih kepada kekanda parik buntar untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, bahawa peningkatan peruntukan kepada semua institusi yang disebutkan tadi, pondok, tahfiz dan juga sekolah agama, itu peningkatan secara biasa dari tahun ke tahun. Apapun saya juga nak tegaskan kepada Dewan Yang Mulia ini, inisiatif pemberian kepada pondok-pondok dan juga sekolah tahfiz ini sebenarnya dimula di zaman tahun 2015 lagi, di zaman kerajaan Barisan nasional pada waktu itu. Jadi tidak timbul soal ini adalah merupakan uh, perkara yang dimulakan oleh kerajaan Pakatan Harapan. Berkaitan dengan uh, soalan daripada yang berhormat berkaitan dengan uh, Majlis Tahfiz Negara yang telah pun uh, diluluskan penubuhannya pada September 2019 uh, sedang giat membangunkan standard dan prosedur uh, SOP bagi menggerakkan fungsi MTN iaitu terma rujukan MTN, standar dan SOP pengiktirafan uh, Hufaz, standar dan SOP penarafan institusi tafis peringkat rendah dan tinggi. Dalam erti kata lain, menurut C MTN, kerajaan bukan sahaja uh, dapat menjamin tahap keselamatan institusi tafis tetapi juga menaik taraf aspek pensijilan penarafan universiti, uh, institusi tafis dan pihak kerajaan akan terus komited uh, untuk uh, memperkasakan institusi tafis ini. Dan membentuk UFAS sebagai pelapis generasi masa depan negara. Berkaitan dengan uh, bila pelancaran akan dibuat, yang itu kita akan umumkan dalam masa yang terdekat ini. Muhammad. Sekian terima kasih.